Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah summa alhamdulillah, kita rafa' syukur pada Allah Subhanahu wa taala kesempatan waktu yang diberikan kepada kita dapat sama-sama kita manfaatkan yang duduk seketika untuk menanti azan isyak berkumandang, untuk memberikan sedikit masa saling bermotivasi, saling memberikan input kepada diri untuk kita terus melonjak kebaikan-kebaikan yang kita lakukan ini diikat dengan keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala agar ianya menjadi nilaian yang hebat saat kita balik bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, ashabul fadilah, tuan-tuan guru, puan-puan guru, para alim ulama, para asatizah, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, ibu-ibu, ayah-ayah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang diungkapkan oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam kitabnya Hikam, menyebut tentang ada sebilangan manusia yang dibukakan pintu-pintu untuk melakukan kebaikan. Tapi sayang, ada manusia yang hanya dibukakan pintu kebaikan tapi tidak dibuka pintu penerimaan. Kita nak jadi manusia yang diberikan peluang, dibukakan pintu kebaikan dan diberikan juga peluang untuk dibukakan pintu-pintu penerimaan. Sebab ada manusia yang melazimi melakukan kebaikan tapi sayang tidak diikat dengan keikhlasan, akhirnya pintu penerimaan tidak dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mari sama-sama kita bermuhasabah pada permulaan ini untuk kita dah diberikan peluang untuk dibukakan pintu-pintu kebaikan ini, maka kita ikhlaskan niat kita, akhirnya menyebabkan pintu penerimaan terbuka luas, dijadikan aset baik amalan kita penuh untuk kita bawa balik bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala suatu hari nanti. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan? Masih lagi bersemangat untuk meneruskan kehidupan ini, insya-Allah. Walaupun turun naiknya kehidupan kita ini, walaupun kadang-kala sedih, kadang-kala gembira, kadang-kadang resah, kadang-kadang tenang, maka kita nak meletakkan dalam diri kita, inilah yang kita baca pada pertemuan yang lalu. Ketika Syekh Muhammad Al-Ghazali dalam kitabnya ini yang kita baca, Jadid Hayatak, ataupun yang diberikan terjemahan Hiduplah Untuk Hari Ini, memberikan gambaran kepada kita, tajuk yang lepas kita baca antara keimanan dan kederhakaan, menyebut tentang ujian-ujian yang melanda bagi manusia yang beriman bukanlah petanda kebencian daripada Allah Subhanahu wa taala, bukanlah petanda Allah mencela manusia beriman, tapi inilah coraknya bagaimana kasih sayang Allah Subhanahu wa taala untuk mengangkat terus darjat mereka yang beriman agar terus dijadikan manusia yang mulia yang akhirnya mendapat ganjaran yang setimpal di akhirat kelak. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, malam ni kita nak berbicara tentang spiritual Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tajuk yang seterusnya yang dinukilkan oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali kepada kita. Bagaimana jiwa Nabi sallallahu alaihi wasallam, tahap kerohanian Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita agar kita juga momentum kehidupan kita ini yang ada turun naiknya ini dapat sama-sama kita usahakan agar sentiasa dilakukan mujahadah untuk ditetapkan keimanan sehinggalah tarikh luput ataupun tarikh akhir nyawa kita dicabut, keimanan masih lagi teguh bersemadi dalam diri kita. Sebagaimana yang diungkapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
Jangan kamu mati melainkan ada ketakwaan, ada keimanan dalam diri kita. Mudah-mudahan perkongsian-perkongsian yang ringkas pada malam ini menetapkan iman kita, memberikan semangat kepada kita untuk memperbaiki hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jom sama-sama kita lihat bagi yang ada kitab muka surat 396. Masya-Allah tuan-tuan, pejam celik kita dah nak menghampiri ke akhir-akhir garisan kitab Jadid Hayat karya Syekh Muhammad Al-Ghazali kepada kita. Tajuk ini diberi nama Spiritual Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dimulakan dengan ada waktunya jiwa manusia bersih daripada kekotoran dan kekeliruan dan bergerak naik mencapai tingkatan yang lebih tinggi melalui pemikiran dan pengenalian emosi. Ada dua perkara kat situ. Yang disebutkan pada mukadimah tajuk spiritual Nabi sallallahu alaihi wasallam ni, jiwa manusia bersih, jiwa manusia ini hebat ataupun jiwa manusia ini tidak ada kekotoran padanya, kekeliruan, bergerak naik lebih bersih melalui apa? Melalui pemikiran dan juga pengendalian emosi. Pemikiran, rupanya pemikiran yang baik, pengendalian emosi yang baik mampu untuk menjadikan jiwa manusia bersih daripada kekotoran dan kekeliruan. Berdasarkan bila kita sangka baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala, bila kita keimanan teguh kepada Allah Subhanahu Wa Taala, emosi kita stabil, pengendalian emosi yang baik dalam beragama menghasilkan jiwa manusia ini bersih daripada kekotoran dan kekeliruan. Okey, namun tanpa menunggu waktu yang lama, jiwa itu kembali turun mencapai kedudukannya yang paling rendah, beta hidup dalam keadaan itu dan meratapi kilauan kesempurnaannya yang telah hilang. Seakan-akan kesempurnaan itu cahaya yang muncul dari dunia yang sangat jauh. Masya Allah, tengok perumpamaan Syekh Muhammad Ghazali nak bawakan kepada kita. Kadang-kadang dah naik tinggi, dah cantik dah, tapi kadang-kadang tak sampai lama, kadang-kadang tak lama, akhirnya turun di peringkat yang paling rendah, seolah-olah cahaya yang sangat jauh. Seperti itulah keadaan dan perkembangan jiwa orang yang biasa. Seolah-olah begitulah keadaan jiwa orang-orang yang biasa ni. Kadang kalau naik meninggi hebat disebabkan dapat kendalikan emosi dengan baik, dapat mengawal pemikiran dengan baik. Kadang-kadang tinggi hebat sebab keimanannya kuat dan sebagainya. Kadang-kadang jatuh ke bawah, seolah-olah ada cahaya lampu yang sangat jauh, seolah tidak nampak keimanannya. Seolah-olah begitu bagi orang yang biasa. Tetapi orang-orang mulia memiliki pandangan yang lebih luas. Ini kita nak terapkan dalam hati kita ni. Orang-orang yang mulia memiliki pandangan yang lebih luas, penglihatan yang lebih cermat, sehingga pemikiran dan perasaan mereka lebih hidup dan lebih kuat. Allahu Akbar. Sebab itu diberikan dua tadi ni kunci, kata kunci. Nak menjadikan jiwa manusia itu terus kuat, terus bersih daripada segala kekotoran dan kekeliruan, kaedah memandang, kaedah pemikiran, kaedah kita mengendalikan emosi agar perasaan hidup dan perasaan kuat dan jiwa mereka sentiasa berjalan lurus dalam menapaki jalan perilaku yang mulia dan luhur. Mereka tidak akan tergelincir ataupun menyeleweng. Tuan-tuan, bukankah ini antara doa yang kita ungkapkan setiap kali kita solat? Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkan kami yang lurus ya Allah. Kita tetapkan dalam hati kita. Kita minta Allah Subhanahu Wa Taala menetapkan hati kita agar tidak tergelincir, jatuh terus ke lembah kehinaan. Dan disebutkan juga mereka tidak akan tergelincir atau menyeleweng. Mereka seperti burung yang terus terbang mengepakkan sayap. Lihat apa perumpamaan yang Syekh Muhammad Ghazali nak bawakan kepada kita. Ibarat manusia yang hebat ni, manusia yang burung yang terbang mengepak, apabila turun ke bumi, maka turun itu hanya sekejap untuk kemudian kembali naik mencapai makam kemuliaan dan kesucian Allah. Ada tak waktu turun naiknya? Ada. Tapi waktu turunnya ibarat burung yang hanya menghinggap seketika, tetapi kembali mengepakkan sayapnya untuk terus terbang tinggi mencapai makam kemuliaan. Allahu Akbar. Inilah nilaian keimanan yang kita nak buat dalam hati kita. Sebab kita manusia, tuan-tuan, ada turun naiknya. Tapi waktu turunnya keimanan kita itu bukan turun terus menjunam, terus menyalahkan takdir, terus menyalahkan Allah Subhanahu Wa Taala, terus rosak akidah dan sebagainya. Tidak. Tapi turunnya itu untuk saling bermuhasabah seketika, kemudian mengepak naik semula untuk mencapai makam kemuliaan, memahami bahawa hikmah-hikmah yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Indah bukan? Kita nak ajar diri kita ni. Begitulah Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan manusia. Begitu pula mereka berkembang sejak zaman azali. Di antara mereka yang terbelenggu keinginan singkat yang kadang-kadang tidak dapat mereka raih.
Ada pula di antara mereka yang berupaya melepaskan diri daripada belenggu-belenggu hasrat itu. Hasrat-hasrat itu yang seringkali membebani kaki mereka untuk melangkah maju mencapai darjat kesempurnaan manusia. Apa maksudnya tuan-tuan? Kadang-kala ujian-ujian yang datang dalam kehidupan manusia dirasakan seolah-olah rantai yang menjerat kakinya. Tidak mampu melangkah, tidak mampu melompat, tidak mampu terbang lonjakan tinggi. Akhirnya ada kadang-kadang manusia hanya terduduk sebegitu saja. Mula untuk mengomel sendirian tanpa melakukan strategi untuk membuka belenggu yang terdapat pada kakinya. Tapi ada manusia yang cuba melepaskan diri daripada belenggu tersebut dengan usaha-usahanya. Ini kita akan lihat. Jadi beruntunglah. Kata Syekh Muhammad Ghazali, ada kelebihan bagi orang-orang yang terpilih. Siapa? Tingkat kesucian dan kemuliaan jiwa orang awam sangat berbeza daripada jiwa golongan khas. Ini kita akan lihat ni. Siapa jiwa orang yang khas, siapa jiwa orang yang biasa ni? Darjat golongan umum jauh lebih rendah berbanding darjat golongan khas. Ini mula mukadimah ni. Kedua-dua kelompok itu jauh berbeza dari sisi ibadah, sifat dan kebaikan. Perbezaan antara keduanya bagaikan perbezaan jarak antara satu bintang dengan bintang yang lain. Perbezaan yang sangat luas. Siapa mereka ini? Orang-orang terpilih memiliki wawasan dan pemikiran yang luas sehingga mereka sentiasa berusaha pada setiap waktu bagi meraih kebaikan dan kemuliaan. Bagi kita nak jadi manusia yang sebegini, manusia yang sentiasa berusaha setiap waktu nak meraih kebaikan dan kemuliaan. Namun kebanyakan manusia lain tidak pernah berfikir atau ingin untuk mencapai kedua-duanya kerana dihalangi pelbagai sangkaan dan angan-angan duniawi. Hati-hati dengan jerat ni. Jerat sangkaan, jerat angan-angan duniawi yang akhirnya menyebabkan dia dibelenggu oleh perasaan-perasaan yang seolah-olah terbelenggunya diri mereka ni daripada untuk melakukan kebaikan. Tuan-tuan, ini terakam dalam bagaimana yang Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Al-Asr, wal 'asr innal insana lafi khusr. Demi masa sesungguhnya manusia itu berada dalam kerugian. Siapa yang rugi tu? Manusia yang tidak beriman, manusia yang tidak melakukan amal soleh, manusia yang tidak berpesan-pesan dengan kebenaran, manusia yang tidak berpesan-pesan dengan kesabaran. Sebab sudah diberikan jaminan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, demi manusia itu demi masa manusia itu akan rugi, kecuali orang yang beriman, orang yang beramal soleh, orang yang berpesan dengan kebenaran dan berpesan dengan kesabaran. Hatta nak letakkan dalam diri kita supaya terpilih jadi manusia-manusia yang luas pemikirannya, berusaha setiap hari menggunakan waktunya meraih kebaikan dan kemuliaan. Hari ini sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini hari Jumaat. Tadilah hari Jumaat ini kita dah melangkah masuk hari Sabtu dah ni. Cuba kita fikirkan, adakah kita jadi manusia yang menggunakan hari Jumaat ini untuk betul-betul all out dalam kehidupan kita? Kata orang Jawa, seolah-olah all out menggunakan waktunya nak berselawat, nak berwakaf, nak berinfak. Sebab kita tahu seandainya Jumaat tadi Jumaat yang terakhir bagi kita, maka peluang nak melakukan kebaikan pastinya ini je. Dan kalaulah Jumaat tadi merupakan Jumaat yang terakhir bagi kita, kita sudah pun melepasinya jauh meninggalkan kita. Bukankah ini juga yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali tentang bagaimana sifat perkara yang jauh adalah masa yang telah meninggalkan kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kebanyakan manusia tak pernah berfikir atau ingin untuk mencapai kedua-duanya kerana dihalangi pelbagai sangkaan dan angan-angan duniawi. Dia rasa dia tak boleh, dia rasa dia tertipu dengan duniawi. Jadi jalan menuju keduanya terputus oleh angan-angan yang palsu. Nak capai kebaikan ni, tapi akhirnya dia berangan, dia bersangka-sangka, dia tertipu dengan dunia. Nak buat kebaikan, tapi dunia menjeratnya. Tak payahlah sedekah, miskin nanti. Tak payahlah sedekah, bukankah nak pakai duit tu. Tak payahlah solat-solat, tak payahlah buat baik. Tah-tah dia ni tengok sangkaan-sangkaan, akhirnya menjerat diri sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Perbezaan di antara dua kelompok, perbezaan di antara kedua kelompok ini tidak akan dapat dirasai oleh orang yang berpandangan sempit dan cetek, apatah lagi mereka yang berjiwa kotor dan keruh. Kalau jiwanya kotor, jiwanya keruh, dia akan rasa seolah sama je kehidupan ni. Tak nampak perbezaan. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala dengan kebijaksanaannya memilih para pemikul wahyu dalam kalangan orang yang suci dan disucikan di antara orang-orang terpilih. Mereka kelompok orang yang suci baik dari sisi zahir maupun batin.
sepanjang hidup mereka selalu berusaha menjaga kesucian luaran dan dalaman agar dapat meraih darjat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian nak ceritakan, ada manusia yang terpilih oleh Allah Subhanahu wa taala yang suci luaran dan suci dalamannya. Seandainya orang-orang yang memiliki potensi yang matang, tabiat yang kuat, jiwa bersih, tubuh yang suci saling berlumba sesama mereka, maka hanya para nabi Allah Subhanahu wa taala yang akan keluar sebagai pemenang dan mampu menamatkan perlumbaan. Ini jiwa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jiwa para anbiya yang mereka ni berlumba-lumba, yang mereka ni berusaha untuk menjadi manusia yang terbaik, dijadikan qudwah, contoh untuk umat masing-masing. Para nabi ialah golongan khas, pemilik kecerdasan yang tinggi, tekad yang kukuh, hati yang teguh, fizikal yang kuat, serta pengetahuan yang menyeluruh mengenai hakikat jiwa dan tabiat umat manusia. Salah besar jika kita mengira bahawa mereka hanya dibekalkan akhlak yang baik dan kesedaran dalam memimpin umat yang hidup dalam kegelapan dan kesesatan. Bagi kita yang menyangka seolah-olah kita merasakan bahawa mereka ini hanya kehadiran mereka dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala hanya untuk dengan akhlak yang baik semata-mata, tidak dengan itu. Tetapi kesempurnaan pada jiwa yang kuat, kesempurnaan pada fizikalnya, hatinya, tekadnya secara menyeluruh. Ini yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pimpinan umat dulu dan sekarang tidak akan dipegang kecuali orang yang kemampuan rohani yang tinggi sehingga mereka berjaya merangkul ribuan bahkan jutaan manusia. Hebat bukan? Manusia-manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Kebenaran ini disebutkan banyak dalam Quran, antaranya surah Sad ayat 45 hingga 47. Allah menyebut, dan ingatlah hamba-hamba kami Ibrahim, Ishak, Yaqub yang memiliki kekuatan yang besar, ilmu yang tinggi. Sungguh kami telah menyucikan mereka dengan menganugerahkan akhlak yang tinggi kepada mereka, iaitu selalu mengingatkan manusia kepada negeri akhirat. Dan sungguh di sisi kami mereka termasuk orang pilihan yang paling baik. Allahumma salli alaihi wasallam. Tuan-tuan, lihat para anbiya. Mereka manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi memikul tugasan yang berat, tugasan untuk mengingatkan manusia ke arah akhirat. Mereka dibekalkan dengan akhlak yang hebat, menjadi panduan kepada kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk meneladani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adakah kita telah memahami rahsia agung di balik ungkapan ayat luar biasa di atas? Para nabi itu disebutkan sebagai manusia yang memiliki kekuatan besar dan ilmu yang tinggi. Mereka ialah pemilik kekuatan maha dahsyat dan ilmu yang sangat luas. Mereka ialah pemilik kekuatan dan ilmu yang menyeluruh, meliputi pelbagai persoalan umatnya. Pengetahuan dan keyakinan mereka tidak dicemari kebodohan ataupun keraguan. Maka siapalah kita berbanding para anbiya itu? Untuk kita jadikan mereka ini sebagai contoh, ikon dalam kehidupan kita. Kita baca sirah, kita baca Quran, melihat tafsir. Bagaimana mereka ini manusia yang diuji. Mereka juga manusia. Mereka diuji, tapi respon kepada ujian mereka sangat luar biasa. Kisah seorang Nabi demi seorang Nabi memaparkan kisah-kisah yang banyak dan baik untuk kita teladani. Tuan-tuan, zaman sekarang Alhamdulillah kita ada buku-buku yang dinukilkan kisah-kisah para anbiya. Kita ada kisah-kisah di YouTube dan sebagainya dalam video yang boleh kita ambil pengajaran. Bagaimana kehidupan mereka yang mampu untuk menjadi pengajaran dalam kehidupan kita juga. Saya ambil contoh mudah, tuan-tuan. Kita lihat kisah Nabi Ayub alaihissalam. Nabi Ayub alaihissalam yang diberikan nikmat kekayaan, diberikan nikmat anak pinak, nikmat harta dan sebagainya. Kemudian Allah takdirkan kisah Nabi Ayub ini. Akhirnya hartanya musnah, anak-anaknya kematian, diberikan pula ujian kesakitan. Lihat respon Nabi Ayub AS terhadap kesakitan yang diberikan kepadanya. Sehingga kan dirakamkan dalam Al-Quran kalimah Rabbi anni massani yadur wa anta arhamur rahimin. Pengaduan kepada Allah Subhanahu wa taala tentang sakit yang dialaminya itu. Akhirnya dengan kasih sayang yang Allah Taala berikan, mereka mampu menghadapi ujian-ujian yang hebat sebegini. Nak dijadikan tauladan juga untuk kehidupan kita sebenarnya. Bukan sekadar kita baca kisah-kisah ini sebagai kisah-kisah lampau, sejarah semata-mata. Tetapi kita juga saat diuji oleh Allah Subhanahu wa taala perlu mengendalikan emosi dengan baik, perlu mempunyai pemikiran yang baik. Mereka disaring daripada generasi-generasi terbaik manusia, sebagaimana kita menyaring buah-buahan dengan kualiti terbaik dari kebun yang paling subur dan paling hijau. Itulah erti pilihan Allah. Pada masa lalu sehingga akan datang, wahyu Tuhan akan sentiasa menjaga bumi daripada kehancuran serta memelihara peradaban daripada campur aduk antara yang benar dan yang batil.
Jadi perbincangan kita pada hari ini manusia yang paling agung, yakni Nabi SAW. Jika kita perhatikan dan merenungkan wahyu suci ilahi, kita akan mengenali siapa yang paling layak mengenakan mahkota suci yang dibuat daripada keagungan dan kemuliaan. Mahkota yang berhiaskan keyakinan dan kebenaran yang tampak di dunia seakan-akan menutupi segala sesuatu di sekitarnya. Mereka ialah para pendakwah yang agung, para pemimpin manusia yang mulia, para nabi yang ditugaskan membimbing manusia pada tempoh waktu tertentu menuju kebenaran dan keselamatan. Hebat tuan-tuan hidup mereka ni. Kita nak jadikan panduan dalam kehidupan mereka. Melihat kehidupan mereka, melihat kepada ujian-ujian yang dikenakan kepada mereka sebagai tauladan kepada kita. Yang mungkin walaupun tidak berlaku sama seperti itu, tapi ada kebarangkalian, ada peristiwa-peristiwa yang hampir untuk kita jadikan tauladan dalam kehidupan mereka. Mereka diuji dengan kesakitan, diuji dengan harta, diuji dengan kedudukan, diuji dengan peperangan. Bagaimana ini juga mampu untuk memberi satu tamparan kepada kita untuk kita meneladani mereka. Dan Nabi terakhir, Nabi Muhammad SAW, ditugaskan untuk membimbing manusia sehingga akhir zaman. Apa konsepnya tuan-tuan? Antara apa yang Nabi SAW bawakan kepada kita, antara misi Nabi SAW memanusiakan manusia. Misi Nabi ni, antara misi Nabi SAW memberikan pencerahan ataupun membawa manusia, memanusiakan manusia, memberikan akhlak yang baik, memberikan pencerahan ilmu, membawa mereka daripada minaz zulumati ila nur, daripada kegelapan kepada cahaya, mengangkat darjat kaum wanita, menghindarkan ataupun membuang sistem-sistem kasta dalam manusia dan sebagainya. Lihat apa yang dibawa oleh Nabi SAW. Dengan diutus dengan kitab suci yang akan tetap terpelihara selama-lamanya. Siang dan malam masih silih berganti. Muhammad putra Abdullah ialah utusan risalah terakhir, risalah penutup pembawa akidah dan keutamaan yang menghubungkan antara kebaikan generasi manusia terdahulu dan generasi terakhir. Kita jelas bahawa Nabi Muhammad SAW utusan yang terakhir. Nabi SAW, kehadiran Nabi SAW membawakan risalah itu adalah risalah yang terakhir yang pastinya untuk kita sama-sama teladani. Baginda Nabi SAW juga model paling ideal dengan seluruh zahir dan batinnya. Allah. Tuan-tuan, bila berbicara soal sebegini, pastinya tidak pernah puas. Satu manusia agung yang telah meninggalkan kita 1400 tahun dahulu, tapi masih lagi dibicarakan sehingga sekarang. Hadis-hadisnya, kisah-kisahnya dibicarakan tanpa jemu. Ini menunjukkan satu kehebatan yang sangat luar biasa. Kita walaupun tak pernah bertemu dengan Nabi SAW, tapi kalimah-kalimah selawat yang kita lontarkan, kerinduan yang melekat dalam hati kita sangat luar biasa, tuan-tuan. Boleh mengalirkan air mata bagaimana mengenangkan kisah waktu kecil Nabi yang diutuskan, bagaimana kisah perjuangan Nabi SAW, bagaimana kisah-kisah ini mampu untuk kita sama-sama letakkan dalam diri kita bahawa tidaklah, kalaulah tidak kerana pengorbanan Nabi SAW dan juga para sahabat, tidaklah kita mendapat agama yang sebegini. Masya Allah, tabarakallah. Kita dapat mengenal baginda Nabi SAW dengan mudah melalui kitab suci yang diwahyukan kepadanya dan daripada kebijaksanaannya yang memancarkan kedudukan yang mulia. Tetapi tidak akan pernah dapat mengenal dan mengetahui mengenai baginda SAW sebelum kita membawa diri mengikuti teladan mulia yang baginda SAW pegang teguh sepanjang hidup. Orang yang hanya terpaku pada diri sendiri tidak akan pernah dapat mengenal Rasulullah SAW. Kalau orang itu hanya banggakan dirinya, dirasakan dirinya yang paling bagus, paling baik, paling berakhlak, tanpa meneladani Nabi SAW, dia silap sebenarnya. Kita berusaha jadi baik ni sebab kita nak meneladani sikap Nabi SAW. Kita jadi pemaaf, kita jadi pemaaf, kita jadi manusia yang hormat orang tua, kita jadi manusia yang suka memberi, suka bantu orang. Disebabkan apa? Akhlak yang ditonjolkan oleh Nabi SAW. Sebab itu saya mulakan tadi, tuan-tuan. Seandainya kita melakukan amal soleh, alhamdulillah, Allah bukakan kepada kita pintu untuk melakukan kebaikan. Tapi ingat, diikat dengan keikhlasan agar pintu penerimaan juga dibukakan kepada kita. Sebab itu, manusia yang hebat baginda Nabi SAW ini, seandainya tidak dikenali, itu bukan lagi tanda bagi manusia yang melakukan kebaikan begitu saja. Disebutkan kepada kita juga, orang yang hanya terpaku pada diri sendiri tidak akan dapat pernah mengenal Nabi SAW. Sungguh tidak akan pernah sesekali
para pelaku maksiat yang memohon taubat, orang bodoh yang menginginkan ilmu, orang bingung yang menginginkan keyakinan, dan orang cetek yang ingin kembali dan berjalan menuju kesempurnaan, memiliki kesempatan untuk mengenali Nabi SAW. Seandainya mereka memiliki niat dan tekad yang kuat, mereka dapat mengenal Nabi SAW. Kita nak melakukan penghijrahan, perubahan, reformasi dalam diri kita ini, usaha untuk mengenal Nabi SAW akhirnya dapat membimbing kita. Kerana dalam usaha tersebut, mereka mencari petunjuk-petunjuk. Nak jadi baik bagaimana? Kita memerlukan petunjuk. Akhirnya kita baca hadis-hadis bagaimana akhlak Nabi SAW, bagaimana tinggalan-tinggalan Nabi SAW yang mampu memberikan petunjuk kepada kita. Akhirnya kita akan kenal akhlak Nabi SAW dan mengambil manfaat daripada nasihat-nasihat baginda. Bagaimana nak mengendalikan kemarahan, bagaimana nak jadi seorang pemimpin yang baik, bagaimana nak jadi ayah yang hebat, bagaimana nak jadi suami yang baik, macam mana nak isteri nak meneladani keluarga Nabi SAW, bagaimana akhlak Nabi dalam keluarga, bagaimana akhlak Nabi dalam pemerintahan, bagaimana akhlak Nabi ketika berperang, bagaimana akhlak Nabi bersama dengan para sahabat. Bukankah ini petunjuk yang kita mahukan? Siapa lagi yang kita nak contohi kalau bukan junjungan Nabi SAW, seorang akhlak yang sangat luar biasa. Mereka dapat mengenal Nabi kerana dalam usaha tersebut mereka mencari petunjuk, dan Nabi SAW akhirnya merupakan petunjuk yang sangat hebat. Namun selamanya Muhammad Rasulullah tidak pernah dapat dikenali dan diketahui oleh orang yang kerdil jiwanya, yang rendah akal dan hatinya. Tapi kalau kita menidakkan sifat Nabi SAW, akhirnya kita akan jadi manusia yang sombong, merasakan semuanya itu dapat adalah daripada hasil usaha kita sendiri. Antara sifat kepimpinan rohani yang mulia adalah kemampuan mengobarkan semangat kemanusiaan orang-orang yang ada di sekitarnya. Dia juga mampu memunculkan kekuatan tersembunyi untuk menyebarkan kebenaran agung sesuai dengan batas-batas yang telah ditentukan. Hebat bukan? Ini antara ciri Nabi SAW, antara sifat kepimpinan kerohanian yang tinggi. Akhirnya manusia yang berbicara dengannya mampu untuk meningkatkan tingkat kerohanian yang tinggi. Apabila para pemimpin dan negarawan banyak meluangkan waktu untuk berkhidmat kepada negara dan masyarakat, termasuk antaranya mengobarkan semangat rakyat untuk bangkit dan bergerak menuju kemajuan dan peradaban, maka para pemimpin rohani meluangkan lebih banyak waktu untuk memandu dan membimbing pengikutnya meniti jalan kesempurnaan. Allah. Tuan-tuan, mari sama-sama. Sebagaimana kita bimbing anak isteri kita, saya ambil pendekatan yang lebih mudah. Sebagaimana kita bimbing anak kita untuk berjaya dunia, kita juga nak jadi manusia yang membimbing anak kita untuk menuju kejayaan di akhirat kelak. Sebagaimana berusahanya kita untuk membimbing keluarga kita ke arah kejayaan dengan usaha yang kita lakukan, mungkin dengan perniagaan, kita juga nak usahakan agar anak isteri kita, suami kita selamat daripada azab api neraka Allah Subhanahu wa taala. Tidak hanya itu, mereka menanamkan keyakinan dalam hati para pengikut mereka seraya membawa mereka ke tengah-tengah kehidupan nyata. Dengan begitu, nilai kehidupan menjadi lebih tinggi dan bermanfaat. Ini ciri yang Nabi SAW bawakan. Maka ditegaskan di sini, Rasulullah SAW tidak akan dikenali oleh orang-orang yang terpenjara belenggu kenistaan atau mereka yang enggan menegakkan kebaikan dan kebenaran. Sumber kehidupan batin dan fikiran Muhammad putra Abdullah berasal daripada pengetahuan mendalam baginda terhadap Allah Subhanahu wa taala, zikir baginda kepadanya, dan peneladanan baginda atas sifat-sifat kesempurnaan yang melekat pada zatnya maha sempurna sebagaimana tergambar nama-namanya yang indah, Asmaul Husna. Bila Nabi menjadi manusia yang paling kenal Allah, akhirnya sifat Nabi sebegitu, maka barang siapa yang mengikuti Nabi SAW pastinya tidak pernah sesat dalam kehidupannya. Bagaimana Nabi SAW berakhlak sebegitu hasil daripada tarbiyah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita yang membaca kisah-kisahnya, kita yang menuruti perjalanannya, maka akhirnya tidak akan pernah sesat manusia yang menuruti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menciptakan Adam alaihi salam sesuai bentuknya, menjadikannya khalifah di bumi ini agar menjadi penggantinya, mengukuhkannya, bahkan memberinya kekuasaan penuh untuk manfaat kebaikan bumi dan mengatur urusannya. Allah juga berpesan kepada Adam AS agar selalu menghormati urusan ilahi yang terkandung dalam dirinya. Dia juga diperingatkan agar tidak tergelincir oleh ketamakan, keinginan duniawi dan bisikan syaitan. Ini Syekh Muhammad Ghazali nak bawakan kepada kita kisah Nabi Adam. Bagaimana Nabi Adam AS sudah diberikan peringatan demi peringatan, peringatan demi peringatan sebelum diberikan tanggungjawab yang hebat ini.
Nabi Adam AS berkembang menjadi manusia yang alim, mulia, teguh, pemurah, pengasih, dermawan dan sifat-sifat mulia lain yang tergambar pada nama Allah Subhanahu Wa Taala yang mulia pada Asmaul Husna. Dunia sejak awal hingga akhir kelak tidak pernah mengenal orang yang tenggelam dalam perenungan tinggi, yang berjalan di bumi tetapi hatinya di langit. Allahu Akbar. Lihat kalimah-kalimah yang digunakan oleh Syekh Muhammad Ghazali. Dunia tak akan dapat mampu menewaskan kita. Dunia tak akan dapat mampu untuk memenjarakan manusia, membelenggu manusia. Saat manusia ini hatinya di langit tapi kakinya di bumi. Oh, Masya Allah, tinggi. Berjalan di bumi tapi hatinya seolah-olah sentiasa ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Hatinya terikat dengan sunnatullah. Hatinya sentiasa memikirkan bagaimana dia sebagai hamba Allah. Ini manusia sebegini tidak akan terpenjara dengan dunia, tidak akan tertipu dengan dunia. Sebagaimana dunia pernah mengenal susuk Muhammad putra Abdullah, baginda sallallahu alaihi wasallam, manusia terbaik yang berjaya menampilkan kehidupan manusia sempurna, iaitu insan kamil dalam dirinya. Baginda sallallahu alaihi wasallam ialah manusia rabbani yang dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai khalifah di kerajaan besar. Maka kita juga nak cuba meneladani kaki kita yang berjalan di atas muka bumi ini. Biarkan hati kita terpaut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Memikirkan suatu saat nanti kita akan balik bertemu Allah. Hiduplah semahunya, sebagaimana yang Imam Ghazali sebutkan, hiduplah semahunya, tapi ingat kita akan balik bertemu dengan Allah. Buatlah apa saja di atas muka bumi ini, bekerjalah dan buatlah apa saja, tapi ingat semuanya akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka perjalanan kita di atas muka bumi ini akan sentiasa dengan ketakwaan. Jadi peniaga yang bertakwa, jadi suami, jadi isteri, jadi anak yang bertakwa, jadi pekerja yang bertakwa. Jadi akhirnya apa jua perbuatan yang kita lakukan, memikirkan timbang baik, timbang buruk, apa yang akan berlaku di mahsyar kelak. Dalam warisan pemikiran, kebiasaan dan tradisi yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia ini, kita akan mendapati bahawa semua unsur ajaran Rasulullah SAW dapat membantu manusia menjalankan tugas dan fungsi mereka dalam kehidupan ini, sehingga mereka meraih kebahagiaan dalam kehidupan di dunia dan di akhirat. Nabi ajarkan kepada kita, bukan setakat hanya berjaya di akhirat saja. Kita jangan ingat bahawa Nabi SAW pengajaran ataupun adab, akhlak yang Nabi SAW berikan kepada kita hanya menguntungkan kita di akhirat kelak. Tidak. Tapi akhlak yang ditinggalkan, ajaran-ajaran yang diajarkan, menguntungkan keuntungan dunia, menguntungkan keuntungan akhirat. Jangan anggap bila beragama saja kita akan jadi manusia yang mundur. Bila agama saja kita akan lebih ke terbelakang. Bila kita mengamalkan agama saja kita jadi manusia yang seolah-olah tidak maju dalam peradaban. Salah. Sedangkan apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bawakan kepada kita akan mendatangkan kebahagiaan dunia dan juga kebahagiaan di akhirat. Perhatikanlah betapa kuat perasaan yang terpancar daripada munajat yang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam panjatkan. Diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Abu Daud dan Nasa'i daripada Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa selesai mendirikan solat. Baginda menyebut, tuan-tuan, ini kalimah doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, Tuhan kami dan Tuhan segala sesuatu. Aku bersaksi bahawa Engkau Tuhan yang Esa, tidak ada sekutu bagimu ya Allah, Tuhan kami dan Tuhan segala sesuatu. Aku bersaksi bahawa Muhammad ialah hamba-Mu dan utusan-Mu. Ya Allah, Tuhan kami dan Tuhan segala sesuatu. Aku bersaksi bahawa semua hamba-Mu adalah bersaudara. Ya Allah, Tuhan kami dan Tuhan segala sesuatu. Jadikanlah aku, keluargaku sebagai orang ikhlas di hadapan-Mu setiap saat di dunia dan di akhirat. Wahai Zat yang maha agung dan maha mulia, dengarkanlah, perkenankanlah doa kami. Allah maha besar cahaya langit dan bumi. Allah maha besar, cukuplah bagiku Allah dan dia adalah sebaik-baik penolong. Allah maha besar, Allahu Akbar. Tuan-tuan, lihat bagaimana Nabi SAW mengajarkan kepada kita. Seolah-olah mempunyai hubungan yang baik dengan manusia, mempunyai hubungan baik dengan Allah, mendatangkan kebahagiaan. Baik hubungan kita dengan Allah, menjadikan hubungan kita baik sesama manusia. Kerana keterbatasan bahasa manusia untuk menggambarkan apa yang bergelojak dan yang inginkan oleh hati, Nabi SAW yang ahli ibadah ini mengulang-ulang satu ungkapan, Ya Allah, Tuhan kami, Tuhan segala sesuatu. Kita tak mampu, tuan-tuan. Tak ada kekuatan pada diri kita ni. Kita lemah, Allah kuatkan. Kita miskin, Allah kayakan. Kita tak ada apa-apa, Allah yang berikan kepada kita. Maka tak ada kalimah, tak ada perkataan yang mampu diungkapkan sebenarnya. Dan Nabi mengajarkan kepada kita Tuhan segala sesuatu. Untuk apa? Nak menggelorakan apa yang tersimpan dalam hati baginda. Rasa takut, rasa cinta, rasa pengagungan.
Kita minta, tapi dengan perasaan takut. Ya Allah, kau Tuhan segala sesuatu. Rasa pengagungan, rasa cinta. Kita takutkan Allah, bukan kita bermakna kita lari pada Allah. Semakin takut kepada Allah, semakin nak mendekatkan diri kepada Allah Qadir Rabbul Jalil. Tuan-tuan, pengulangan satu ungkapan yang sama ini nampak seperti pengulangan biasa. Namun pada hakikatnya, pengulangan itu mengungkapkan makna-makna pengagungan dan pemuliaan yang ke dalam maknanya tidak pernah sama. Doa yang dipanjatkan oleh Rasulullah SAW ini mengisyaratkan persaksian Nabi sebagai pembawa risalah Allah Subhanahu Wa Taala. Kedudukannya di tengah-tengah antara pengesaan Allah dan penetapan bahawa semua hamba Allah sesungguhnya bersaudara. Tak bawakan kepada kita ni, supaya merasakan bahawa kita dah baca dulu ni sifat manusia yang beriman, akhirnya merasakan kita bersaudara. Akhirnya bagaimana sikap kita melihat orang Islam yang lain, seorang mukmin yang lain, orang yang beriman yang lain. Mereka sakit, kita rasa untuk kita saling membantu. Mereka lemah, untuk kita kuatkan mereka, memberikan bantuan seadanya. Tidak pernah ada sikap bentuk hasad dengki. Tidak pernah bergembira dengan kejatuhan manusia lain. Tidak pernah gembira dengan melihat manusia lain diuji, jatuh. Tapi ada perasaan untuk saling membantu. Apa makna ungkapan aku bersaksi bahawa Muhammad ialah hamba dan utusanmu yang dipanjatkan oleh Nabi SAW kepada Allah? Merupakan salah satu bentuk penekanan atas keseriusan Nabi SAW memikul amanah dan menyampaikan risalah kepada umat Islam, kepada seluruh umat manusia, sekeras apapun mereka mendustakan dan mengingkari seruannya. Nabi nak tegaskan sekali lagi bahawa bagaimana kerelaannya untuk menerima, keredaannya untuk menerima, seriusnya dia melakukan memikul amanah yang untuk disampaikan kepada seluruh umat manusia. Dan manusia mulia ini yang merasa bahawa seluruh dunia akan meragukan, bahkan mungkin menolak pengutusannya sebagai Nabi, yang merasa bahawa kekuatan jahat di dunia ini akan berupaya membinasakannya, dan merasa bahawa kekuatan itu kadang-kadang berhasil melancarkan tipu daya kepadanya dan membuatkannya terasing dan lemah, menyedari bahawa dia harus bersaksi atas dirinya sendiri agar kesaksiannya yang berulang-ulang ini menjadi bukti kuat bagi orang yang mendustakan dan mengingkari risalahnya. Tengok Nabi ajarkan kepada kita. Jadi kesaksian itu diungkap oleh Nabi SAW setelah malaikat Jibril menanamkan dalam hati baginda kesaksian yang lain daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan para malaikatnya. Dalam surah An-Nisa ayat 66, ayat 166. Tetapi Allah menjadikan saksi atas Al-Quran yang diturunkannya kepadamu. Dia menurunkan dengan ilmunya dan para malaikat pun menjadi saksi. Dan para malaikat pun menyaksikan. Dan cukuplah Allah yang menjadi saksi. Kita akan mendengar gemuruh wahyu yang mengirimkan kesaksian ini sekali lagi melalui seruan yang sangat keras pemilik kebenaran, yakni Allah Subhanahu Wa Taala, menentang orang-orang yang derhaka dan mengabaikan dan mengaibkan orang-orang yang mengikuti mereka, lalu mengemukakan kebenaran yang nyata dan bukti yang jelas dalam surah Al-An'am ayat 19. Katakanlah Muhammad, siapa yang lebih kuat kesaksiannya? Katakanlah Allah, dia menjadi saksi antara aku dan kamu. Al-Quran ini diwahyukan kepadaku agar dengan itu aku memberi peringatan kepadamu dan kepada orang yang Al-Quran sampai kepadanya. Dapatkan kamu benar-benar bersaksi bahawa ada Tuhan-Tuhan lain bersama Allah. Katakan aku tidak dapat bersaksi. Katakanlah sesungguhnya hanya dialah Tuhan yang Maha Esa, dan aku berlepas diri dari apa yang kamu persekutukan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sekali lagi penegasan dilakukan supaya kita memikirkan bahawa risalah yang dibawakan ini bukan risalah yang hanya seolah-olah ungkapan biasa saja, tetapi bagaimana lantikan yang diberikan, amanah yang dipikul ini merupakan satu amanah yang besar untuk membawa manusia kepada mengingati akhirat, mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi perbincangan seperti itu Nabi SAW ini salah satu karakter mulia yang dimiliki oleh Nabi SAW ini, dikenali oleh umat manusia sebagai pelbagai rujukan tentang kehidupan baginda Nabi. Tajamnya ingatan, kuatnya kewaspadaan yang baginda sallallahu alaihi wasallam miliki. Kewaspadaan manusia biasa kadang-kadang muncul kerana sesuatu yang datang secara tiba-tiba, tapi akan segera hilang ketika sesuatu menjadi pemicu itu menghilang. Sementara kewaspadaan Nabi SAW jauh lebih kuat pada waktu siang contohnya. Baginda Nabi SAW mampu menghimpun dan memfokuskan semua daya fikiran, hampir tidak pernah tersentuh oleh lupa dan lalai kerana satu pun, kecil atau besar. Kemudian pada waktu malam dan terjaga penuh, baginda Nabi SAW menghadapkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan mengingatinya. Nak dibawakan kepada kita untuk apa tuan-tuan? Satu bentuk untuk kita meletakkan dalam diri kita, bila Nabi SAW sebagai manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala menyebarkan risalahnya, maka kita pun dengan penuh keimanan nak menuruti apa yang Nabi SAW ajarkan.
dengan penuh keimanan, tidak ada keraguan bagi kita. Sedangkan Nabi SAW manusia yang hebat pada waktu siangnya, memberikan tumpuannya kepada umat, memberikan penerangan, dan malamnya menjadi satu bentuk hubungan yang kuat dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika menuju pembaringannya, dalam hadis Bukhari disebutkan antara doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, aku serahkan jiwaku kepadamu, aku hadapkan wajahku ke hadapanmu, aku serahkan semua urusanku kepadamu, dan aku baringkan belakangku kepadamu disertai harapan kepadamu. Tidak ada tempat untuk selamat kecuali kepadamu. Aku bersaksi bahawa aku beriman kepada kitab yang telah engkau turunkan dan kepada Nabi yang telah engkau utuskan. Hadis riwayat Bukhari. Perhatikanlah kesungguhan dan perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam menggapai redha Allah sejak bangun pada pagi hari sampai tutup mata untuk istirahat pada malam hari. Hati dan fikiran Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sentiasa fokus dan berwaspada. Sentiasa memikirkan ini hubungan dengan Allah. Sebab itu baik hubungan dengan Allah, kuat hubungan dengan Allah, maka urusan sesama manusia akan dibereskan. Kita nak teladan ni. Ya, kita bukan Nabi, kita manusia yang jauh dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi ingat, kita juga mampu untuk saling memperbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Serahkan urusan kita, permasalahan kita, diadukan hanya semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala, diadukan kepada Allah, ceritakan pada Allah. Ya, Allah Maha mengetahui, tapi Allah rindukan bisikan-bisikan, Allah rindukan keluhan-keluhan, Allah rindukan rintihan-rintihan kita kepadanya. Maka baginda Nabi SAW menegaskan keimanan atas diri baginda sendiri dan kitabnya. Itulah kemantapan tekad dan keteguhan iman yang tidak digoyahkan oleh apa pun. Usahakan diri kita, tuan-tuan. Bila dibebani, kita ada pekerjaan, kita ada masalah dalam pekerjaan, kita ada masalah dengan kesihatan, kita ada masalah dengan pendapatan dan sebagainya. Dikuatkan, diteguhkan keimanan kita ni, dimantapkan, ditekadkan keimanan kita ni agar dapat mencontohi, agar dapat meneladani, diperbaiki hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW ialah orang pertama yang menghuraikan kewajipan-kewajipan dakwahnya, yang memenuhi tuntutan risalahnya, yang mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala, yang melaksanakan hukumnya dan menegakkan hukumnya, meninggikan syiarnya. Ini antara tugas Nabi. Sebagaimana yang saya ungkapkan tadi, untuk memanusiakan manusia, membawa manusia keluar daripada kejahilan, mengangkat martabat manusia pada tempatnya, mengangkat martabat wanita, tidak mengkelas-kelaskan manusia mengikut kasta dan sebagainya. Akhirnya manusia hidup dengan beragama, membawakan agama itu satu pencerahan kepada hidup manusia. Dalam satu hadis yang lain diriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW mengerjakan solat tahajud setelah bangun malam dan mengungkapkan doa, ya Allah, segala puji hanya milik-Mu, Engkaulah penegak langit dan bumi. Segala puji hanya milik-Mu, Engkaulah pemilik langit dan bumi dan segala sesuatu yang ada di dalamnya. Segala puji hanya milik-Mu, ya Allah, Engkaulah cahaya langit dan bumi. Segala puji hanya milik-Mu, Engkaulah maha benar, janji-Mu itu benar, perjumpaan dengan-Mu benar, syurga itu benar, neraka itu benar, para nabi itu benar, Muhammad itu benar. Ya Allah, untuk-Mu aku berserah, dengan-Mu aku beriman, kepadamu aku pasrah, kepadamu aku kembali. Ya Allah, tuan-tuan, kita ambil ayat-ayat sebegini, nak dilontarkan, nak disebutkan dalam doa-doa kita ni, untuk penyerahan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang tak terungkap, tuan-tuan, bagaimana kalimah-kalimah yang diajarkan oleh Nabi SAW ni, untuk serahkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana-Mu aku berseteru dan dengan-Mu aku berurusan dengan hukum. Ampunlah dosaku pada masa lalu, pada masa akan datang, yang aku perbuat secara sembunyi dan aku perbuat secara terang-terangan. Engkaulah Tuhan maha awal dan maha akhir. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Engkau, dan tidak ada Tuhan melainkan Engkau. Tidak ada daya dan kekuatan kecuali dengan bantuan Allah. Lihat, tuan-tuan, ini juga kaedah antara adab yang diajarkan ketika berdoa. Memuji Allah Subhanahu wa taala, menyatakan kelemahan kita, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, dan Nabi ajar kepada kita adab-adab dengan berdoa dan sebagainya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian nak diungkapkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni sebaik-baik manusia yang perlu kita teladani. Bukan hanya dibaca kisah sejarahnya, bukan hanya diulang-ulang ketika Maulidur Rasul semata-mata, tetapi bagaimana usaha saya, usaha tuan-tuan dan puan-puan, usaha kita bersama nak dijadikan manusia yang dikatakan sebaik-baik manusia ini sebagai ikon dalam kehidupan kita sepanjang hayat. Kehidupan rohani yang murni tidak akan dapat dijalani oleh seorang kecuali dia menjauhkan diri daripada manusia, daripada senda tawa mereka, dan daripada urusan duniawi mereka.
Kerananya kita tidak akan temukan kehidupan rohani murni kecuali pada diri orang yang tinggal di menara tertinggi atau di belantara yang terasing daripada kehidupan manusia. Kehidupan itu hanya dapat dijalani oleh orang yang menyepi daripada keramaian manusia seperti para pujangga dan ahli ibadah. Namun, kenyataan hidup menunjukkan kebanyakan manusia diliputi pelbagai keinginan dan hasrat. Allah, tuan-tuan. Bukankah kita hidup ni sepatutnya bagi manusia yang nak merasakan keimanan, yang nak merasakan kelazatan dan sebagainya, manusia dapat beruzlah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi tidak, kita hidup dalam dunia bersahabat, berkawan, bekerja dan sebagainya. Akhirnya kita hidup dengan manusia yang akan timbul keinginan dan hasrat. Mereka tak mampu menjauhi dan melepaskan diri sepenuhnya daripada kehidupan dunia dengan segala kerumitan dan permasalahannya. Kena bergaul dengan manusia lain, dan sangat sedikit daripada mereka yang mampu melihat dan menyedari keberadaan diri mereka sendiri. Tapi tuan-tuan, ambil ruang sebenarnya. Carilah ruang-ruang untuk kita menyendiri, memikirkan, bermuhasabah bagaimana hubungan kita dengan Allah. Sebab tu tuan-tuan, kadang-kadang diberikan kempen kepada para kaum lelaki. Contohnya, waktu kita duduk dalam rumah Allah sebelum mendengar khutbah, waktu itu maka kita bermuhasabah bagaimana kedudukan kita sebenarnya. Ataupun setiap malam kita ambil waktu untuk menyendiri, memikirkan sendiri bagaimana saat kita terbaring seorang diri dalam kubur nanti. Apa jawapan-jawapan yang nak dikeluarkan di hadapan Allah Qadir Rabbul Jalil? Apakah kita akan selamat di perjalanan barzah nanti? Apakah kita akan selamat di perjalanan mahsyar nanti? Apakah kita akan disambut dan dapat minum daripada telaga Kausar? Ya Allah, tuan-tuan, mudah-mudahan muhasabah seperti ini dapat memperbaiki kualiti hati kita. Saya pesan kepada diri saya terutamanya, agar Allah ampunkan dosa saya juga, Allah agar ampunkan dosa kita bersama. Kita sentiasa bermuhasabah untuk memperbaiki urusan-urusan dunia kita dan juga urusan-urusan akhirat kita. Susuk Nabi SAW berada di antara dua kelompok yang berbeza. Baginda Nabi SAW bukanlah idealis yang menghindari kehidupan sosial, dan baginda pun tidak termasuk golongan manusia yang disibukkan dunia. Jika kita meneliti kehidupan Nabi SAW, kita akan mendapati bahawa perilaku dan etika baginda berbeza sepenuhnya daripada kebiasaan sejumlah orang penting sepanjang sejarah manusia. Baginda Nabi SAW dapat menyelesaikan masalah sosial dan individu, masalah persahabatan dan permusuhan, serta menguasai perincian peperangan dan perdamaian. Baginda Nabi SAW sanggup menyembuhkan jiwa yang gelisah, perasaan yang terumbang-ambing, serta menghadapi perbezaan pemahaman. Tidak ada seorang pun yang memiliki ini semua. Allah, tuan-tuan, ini manusia yang agung, sebaik-baik manusia, yang mampu mengendalikan kehidupannya 24 jam, berinteraksi dengan manusia dan menyelesaikan masalahnya, mampu untuk mengembalikan. Sebab itu kadang-kadang kita jumpa hadis-hadis yang berbeza. Ada sahabat yang bertanya, Nabi bagi jawapan yang bila tanya apakah amalan yang terbaik, bagi sahabat ini jawapannya. Ada sahabat lain, apa amalan terbaik, diberikan jawapan yang berbeza. Sebab apa? Atas kemampuan, atas kenalnya Nabi kepada para sahabat. Akhirnya kita ambil hadis-hadis sebegini, melihat atas kemampuan kita untuk kita jadi manusia yang berbakti kepada Allah, untuk kita melazimi solat tahajud, solat-solat yang baik. Akhirnya ini yang diajarkan oleh Nabi SAW. Bersamaan dengan itu, kesucian jiwa dan kecemerlangan akal telah membuatkan Nabi kebal melawan tipu daya musuhnya. Hubungan dengan kuat menyebabkan dapat mengendalikan fikirannya dengan baik. Baginda Nabi SAW meninggalkan pengaruh yang sangat mendalam pada diri orang lain. Tanpa baginda Nabi SAW harus terpengaruh oleh kekerdilan dan kesempitan jiwa mereka. Baginda Nabi SAW yang dituju, bukan yang menuju. Tinggi kerohaniannya Nabi SAW merupakan sebahagian daripada keteguhan karakter pribadinya yang mustahil dihilangkan, apatah lagi dikalahkan. Akhlak menewaskan musuh. Bukankah itu yang kita pernah ungkapkan dahulu? Luhur pribadi, akhlak yang Nabi SAW tonjolkan akhirnya menyebabkan tak perlu berkata-kata pun ada manusia-manusia akhirnya beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Melihat perilakunya, melihat gerak-gerinya, melihat peradabannya, melihat adab tingkah laku Nabi SAW, melunturkan hati-hatinya ego. Allah, beruntungnya manusia yang sebegini. Sementara dalam sejarah umat manusia, ramai orang yang besar yang darjat kerohaniannya diusahakan melalui cara-cara tertentu dan ketentuan khusus. Mereka berada di garis kebenaran kerana mereka takut jika kebenaran itu hilang dan berkurang manfaatnya. Mereka juga resah apabila harus bergaul dengan orang-orang yang bodoh dan dungu. Lihat. Tetapi cuba perhatikan Nabi Agung ini, Muhammad putra Abdullah,
baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hidup di tengah-tengah pelbagai kabilah Arab dan lapisan masyarakat. Namun baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki kefasihan lidah yang sangat baik untuk menyampaikan pelbagai ungkapan secara rapi dan indah. Kita pun tidak akan mengetahui apa yang mesti kita kagumi daripada kedua-dua hal ini, antara kelembutan jiwa yang menyertai ungkapan baginda Nabi SAW atau keindahan susunan kalimah yang terangkai dalam kata-kata baginda. Tuan-tuan, keajaiban Nabi SAW. Bila kita baca kisah-kisahnya, perilakunya, perkataan yang keluar dari mulut baginda Nabi SAW sangat mengagumkan. Kedua-duanya tidak akan berupaya difahami kecuali oleh pemilik pena yang menginginkan kejernihan dan jiwanya dan ketenangannya dalam fikiran, lalu menulis dengan cermat, teliti dan perlahan. Tuan-tuan, Syekh Muhammad Ghazali nak bawakan kepada kita untuk tahap kerinduan kita nak mencontohi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syekh Muhammad Ghazali nak bawakan kepada kita dalam perubahan jiwa yang kita cuba lakukan, perubahan akhlak yang cuba kita lakukan, nak disandarkan kepada mereka, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pernah mengajarkan kepada kita. Tidak diragukan lagi sumber kemuliaan dan kekuatan yang tidak pernah berkurang pada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah keterikatan hati baginda dengan Tuhan pemilik langit dan bumi. Hasilnya daripada apa? Ikatnya, keterikatan, hubungan yang kuat Nabi dan juga Allah Subhanahu wa taala. Selain itu, Nabi juga memiliki kekuatan pemikiran yang baik, teratur sehingga mampu menghadapi pelbagai persoalan dengan tenang dan efektif. Disiplin pemikiran Rasulullah SAW tidak mampu ditandingi oleh siapa pun dalam kalangan para tokoh besar sepanjang sejarah manusia. Allah. Akhirnya membuatkan kita sentiasa mengagumi makhluk yang hebat sebegini. Selain itu, sudah tentu Nabi SAW memiliki sang pemilik risalah, suci daripada segala cacat cela. Semua yang berasal daripada diri baginda, baik berupa perkataan, perbuatan, perasaan hati, baik berupa keredaan maupun kebencian, semuanya bersumberkan wahyu. Ini tak perlu kita huraikan lagi. Tidak ada orang besar yang tidak pernah membuat kesalahan. Bahkan sebahagian orang sampai terpaksa meminta ampun ataupun kesalahan sebahagian yang lain. Tidak ada kelompok tertentu yang pada makanan mereka tidak ada sedikit pun debu atau kekotoran. Mereka lah hamba-hamba Allah yang suci dan terpilih, yakni para nabi, dan pemimpin tertinggi kelompok suci ini ialah pemimpin agung rahmat semesta Rasul yang maksum, iaitu Muhammad putra Abdullah. Selawat dan salam semoga sentiasa dilimpahkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak disebutkan kepada kita apa sebenarnya, tuan-tuan dan puan-puan? Syekh Muhammad Ghazali nak bawakan kepada kita untuk kita sentiasa mengagungkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita. Semakin kita baca kisah-kisah sebegini, semakin bertambah dekat, semakin kita mengagungkan, meletakkan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling utama. Walau apa jua kehidupan yang kita lihat, manusia-manusia yang berakhlak dengan baik dan sebagainya, tetapi seandainya tidak disandari oleh akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka seolah-olah kosong saja. Sebenarnya perilaku kebaikan yang dilakukan adalah untuk meneladani apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan dalam kehidupan kita. Sebagai rumusannya, tuan-tuan, sebagai rumusannya ada 3 yang diungkapkan oleh Syekh Muhammad Ghazali kepada kita. Yang pertama, dikatakan kita dapat mengenal baginda Nabi SAW dengan mudah melalui kitab suci yang diwahyukan kepadanya dan daripada kebijaksanaan yang memancarkan kedudukan yang mulia. Tapi kita tak pernah dapat mengenal dan mengetahui baginda Nabi sebelum kita membawa diri mengikut teladan mulia yang baginda Nabi SAW pegang teguh sepanjang hidup. Kita tak akan kenal Nabi seandainya kehidupan kita ni hanya semata-mata baik tanpa kita meneladani Nabi SAW. Jadi kita dapat kenal Nabi melalui kitab yang diwahyukan kepadanya, kebijaksanaan dan kedudukannya. Kedua, kepribadian Rasulullah SAW tidak akan dikenali oleh orang yang terpenjara belenggu kenistaan atau mereka yang enggan menegakkan kebaikan dan kebenaran. Kalau kita jadi manusia tak nak naikkan kebenaran, tak nak menaikkan kebaikan, tak nak menegakkan kebaikan, maka kita akan tidak mengenal siapa manusia yang hebat ini. Dan yang ketiga, para pelaku maksiat yang memohon taubat, orang bodoh yang menginginkan ilmu, orang bingung yang menginginkan keyakinan, dan orang yang cetek yang ingin kembali dan berjalan menuju kesempurnaan, mereka semua memiliki kesempatan untuk mengenali Nabi. Seandainya apa? Seandainya mereka memiliki niat dan tekad yang kuat, dan mereka akan dapat kenal Nabi SAW kerana dalam usaha tersebut mereka mencari petunjuk-petunjuk Rasulullah SAW dan mengambil manfaat daripada nasihat-nasihat baginda. Kita nak jadi orang yang ketiga ni, tuan-tuan. Dalam perjalanan kita nak mencari keredaan Allah, dalam kita rasa kita nak mohon taubat, kita nak inginkan ilmu, kita nakkan keyakinan, kita nak jalan kepada ke arah kesempurnaan, maka insya-Allah dengan mengenali Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam usaha tersebut, akhirnya kita akan melihat keindahan, sebab kita memiliki niat yang tekad untuk mengenal
Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita teladaninya bersama. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, terima kasih atas perhatian. Saya rasa kita berhenti dekat situ dahulu. InsyaAllah minggu hadapan kita akan melihat nilai kita yang sentiasa seiring dengan kritikan. Apa yang dimaksudkan nilai kita ni sentiasa seiring dengan kritikan? Ini Syekh Muhammad Ghazali nak bawakan kepada kita dengan perasaan-perasaan hati kita. Bagaimana nilaian kita yang dikatakan sentiasa seiring dengan kritikan? Adakah kritikan itu membangunkan kita ataupun kritikan itu terus menjatuhkan kita? Mari sama-sama tuan-tuan kita ambil kesempatan sebagai kesimpulan pada malam ini untuk kita sentiasa meneladani, mengagumi junjungan besar Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita, agar kehidupan kita ini sentiasa termotivasi dengan akhlak baginda. Kehidupan kita akan sentiasa untuk tekad yang kuat mengenali baginda. Akhirnya perubahan demi perubahan yang kita lakukan dalam kehidupan ini disebabkan akhlak yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Terima kasih atas perhatian tuan-tuan dan puan-puan. Mudah-mudahan ada manfaatnya pada diri saya yang berkata, pada tuan-tuan dan puan-puan yang mengikuti. Sama-sama kita mohon pada Allah Subhanahu wa taala agar pertemuan ini pertemuan yang diredai, agar pertemuan ini pertemuan yang mampu membangkitkan semangat kita, melonjakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan seandainya pertemuan ini pertemuan yang tidak akhir, mudah-mudahan Allah ampunkan diri saya yang berkata, Allah naikkan kita semua, darjat kita semua di sisinya, dapat sama-sama kita meraih rahmatnya, sekaligus dapat kita berkumpul di dalam syurganya nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas perhatian semua. Mohon maaf atas kekhilafan bicara. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.